Selamat petang, salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazlin Unity Channel. Ini pastilah memberikan tamparan paling besar. Keputusan terkini di mahkamah yang mana telah menyebabkan Mahathir Muhammad kalah terhadap Anwar Ibrahim berkaitan dengan kes saman RM150 juta. Mahkamah memutuskan bahawa menolak permohonan Mahathir untuk mengarahkan Anwar kemukakan dokumen. Haha. Akhirnya Anwar menang terhadap um, Mahathir Muhammad untuk peringkat yang awal. Mahkamah Tinggi di Kuala Lumpur hari ini menolak permohonan Dr Mahathir Muhammad supaya Anwar Ibrahim mengemukakan dokumen yang dirujuk dalam penyataan pembelaannya dalam satu saman fitnah. Pada 3 Mei lepas, Dr Mahathir menyaman Anwar Ibrahim berhubung Ucapan Perdana Menteri yang ke-10 itu di Kongres Nasional khas Malaysia Madani pelaksanaan sebuah idealisme pada Mac lepas. Pesuruh jaya kehakiman Zahara Hussein menolak permohonan Dr. Mahathir supaya Anwar selaku defendant menyerahkan dokumen yang dikaitkan dengan saman fitnah tersebut. Peguam Alif Benjamin Suhaimi mewakili Anwar ketika dihubungi bernama berkata, Permohonan Dr Mahathir selaku pelanatif ditolak dengan kos RM2000 oleh mahkamah dengan alasan dokumen diminta tidak dirujuk secara spesifik dalam pernyataan pembelaan terpinda dan apa dirujuk dalam pembelaan itu adalah peristiwa atau transaksi pada masa lalu. Namun, jika ada dokumen-dokumen yang dinyatakan itu, ia akan menjadi pembelaan Anwar dan perlu dikemukakan ketika pengurusan kes di peringkat pra perbicaraan kata beliau. Mahkamah menetapkan 3 November ini untuk pengurusan kes bagi kedua-dua pihak memaklumkan permohonan interlocutory lain sekiranya ada kata peguam itu. Sementara itu Muhammad Rafiq Rashid Ali mewakili Dr Mahathir yang mengesahkan keputusan hari ini berkata anak guamnya Mahu Anwar antara lain mengemukakan dokumen-dokumen yang dirujuk beliau dalam pernyataan pembelaan terpinda mengenai dakwaan isu menyelamatkan konsortium perkapalan berhad KPB oleh Petronas dan Perbadanan Perkapalan Antarabangsa Malaysia MISC pada tahun 1997. Dr Mahathir yang juga bekas Perdana Menteri mendakwa pada 18 Mac lepas, Anwar ketika menyampaikan ucapan pada Kongres berkenan di Stadium Melawati Shah Alam mengeluarkan beberapa kenyataan berbaur fitnah bertujuan untuk menjatuhkan refundasi pelatih. Menurut Dr. Muhadir, antaranya kenyataan kononnya pelatih membolot harta untuk diberikan kepada anak-anak dan keluarganya. Selain memberikan layanan khas atau mengutamakan individu-individu berpangkat tinggi, saudara-saudara sekalian, ada orang meramalkan bahwa Mahathir tak mungkin akan kalah di mahkamah karena beliau adalah seorang yang berpangkat tun yang mana gelaran paling tertinggi di Malaysia, pangkat tertinggi yang paling ada di Malaysia, dan juga kerana kewibawaan beliau. Namun demikian, ini bukti bahwa mahkamah di Malaysia. adalah bebas. Mereka tidak dipengaruhi oleh apa-apa pangkat maupun kedudukan seseorang itu. Ini apabila diumumkan mahkamah dengan sah telah menolak permohonan Mahathir untuk mengarahkan Anwar mengemukakan dokumen. Netizen menulis, harap-harap Mahathir tidak meroyan pada malam ini. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda. Sila tekan butang subscribe Malaysia kita punya. Kita juga sama-sama cintai Malaysia ku. Bye-bye. Selamat pagi salam sejahtera terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Ini satu lagi templakan untuk Sanusi Maknur. Kali ini daripada Timbalan Perdana Menteri Malaysia. Beliau kata, jaga kawasan sendiri dulu kata Timbalan Perdana Menteri kepada Sanusi. Jaga dahulu rakyat sendiri itu pesanan Presiden AMNO Ahmad Zahid Hamidi kepada Menteri Besar Kedah merangkap pengarah pilihan raya PN Muhammad Sanusi Maknur. Ditemui media di Felda Chemomoi hari ini, Ahmad Zaid berkata, pagi tadi ada lebih 1400 penduduk ditempatkan di pusat pemindahan sementara PPS di pelbagai lokasi kedah. Semua mangsa itu, kata Ahmad Zahid, perlukan perhatian sanusi selaku menteri besar berbanding sibuk berkempen di pelanggai. Saya doakan masalah 1,452 mangsa banjir di Kedah terdiri daripada lebih 400 keluarga akan dapat ditangani menteri besar Kedah dan beliau boleh berikan perkhidmatan terbaik kepada mereka. Janganlah sibuk di kawasan orang lain dan janganlah dan jagalah jagalah rakyat sendiri terlebih dahulu kata Zahid Midi. Pada pagi tadi, media melaporkan beberapa daerah dilanda banjir ekoran hujan lebat berterusan sehingga memaksa lebih 1500 penduduk setempat berpindah ke PPS berhampiran. Sanusi adalah antara tokoh kanan Perikatan Nasional yang giat berkempen di Pelangai sebagai bagi cuba memenangkan calon mereka Kasim Samad dalam PRK yang dijadual pada Sabtu depan. Kasim berdepan dengan persaingan tiga penjuru dua lagi calon yang bertanding ialah Ahli Jawatan Kuasa UMNO Bentong Amizar Abu Adam Barisan Nasional dan calon bebas. Sanusi dijadual akan muncul sekali lagi di Pelanggai pada Sabtu ini untuk bercerama bersama dua bekas Perdana Menteri Dr. Mahathir Mohamad dan Muhyiddin Yassin yang juga pengerusi Perikatan Nasional. Terdahulu dalam ucapannya Ahmad Zaid terus membidas Uh, Sanusi kerana sibuk dengan berkempen di Pelangai ketika Kedah dilanja, dilanda bencana. Dalam keadaan begitu katanya, lebih baik pemimpin dan ahli Parti Perikatan Nasional membantu mangsa banjir di negeri masing-masing kerana rakyat di situ memerlukan mereka. Kita juga nak tengok sejauh mana mereka boleh buat untuk membantu rakyat kata beliau. Pada masa sama, Timbalan Perdana Menteri itu berharap Pengundi di Pelanggai tidak terpengaruh dengan naratif kempen Perikatan Nasional yang didakwanya hanya cuba memecah belahkan rakyat. Para pengundi menurut Ahmad Zahid lagi perlu mengundi Amizar bagi memastikan kesinambungan perkhidmatan yang baik kepada wakil rakyat mereka sehaluan dengan Kerajaan Pahang dan Putrajaya. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda. Sila tekan butang subscribe. Malaysia kita punya. Kita jaga sama-sama cintai Malaysia ku. Bye-bye. Selamat pagi, salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Dalam era politik moden sekarang, ada orang menyebut Sanusi Maknur sebagai panglima perang dalam perikatan nasional. Seorang daripadanya ialah Puad Zarkasyi. Pembohong kata Puad Zarkasyi. Seorang lagi netizen mengatakan bahawa uh, Sanusi ini dia uh, suka mencarut kata beliau dan terkini seorang lagi iaitu Mahfuz mengatakan ulama PAS seolah-olah beri Sanusi cop halal mencarut. Ha, Naib Presiden Amanah Mahfuz Omar malam tadi mengecam pemimpin PAS kerana tidak menegur Menteri Besar Kedah Sanusi Maknur kerana mencarut. Mahfuz berkata tindakan itu sama dengan ulama dalam parti itu memberi Sanusi cop halal untuk bercakap buruk tentang orang lain. Yang saya herannya kata uh, Mahfuz, pemimpin ulama besar dia pas tak kata apa-apa, seolah-olah pas ni bagi cop halal pada Sanusi. Mencarut boleh, hina orang boleh, maki orang boleh, cerca orang boleh. Seolah-olah Sanusi ambil cop halal daripada ulama yang ada dalam pas kata Mahfuz semasa ceramah di Felda Kemasul Bentong. Mahfuz hadir untuk berkempen bagi calon barisan nasional Amizar Abu Adam yang bertanding dalam pilihan raya PRK Dun Pelanggai menentang Kasim Samad daripada PAS dan calon bebas Has Hil Lihelmi DM Zulhasli. Difahamkan, bekas ahli parlimen pokok senak itu merujuk kepada siri ucapan Sanusi di Pelanggai minggu lalu Ketika pengarah pilihan raya Perikatan Nasional PN itu mempersendakan Perdana Menteri Anwar Ibrahim. Sanusi juga merujuk kepada ahli Parlimen Ipoh Timur, Hodli sebagai lelaki dot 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 tak kerat dot dot dot, dot tidak berkatan. Apabila mengkritik wakil rakyat TAP itu berhubung insiden Lee didakwa membuat tafsiran sendiri terhadap ayat Al-Quran. Felda Kamasul merupakan antara tempat Sanusi menyampaikan ucapan kempennya minggu lalu. Tambah Mahfuz lagi, adalah tidak wajar bagi Sanusi yang mewakili sebuah parti Islam menggunakan kata-kata buruk dan bercakap buruk tentang orang lain dalam ucapannya. Bagi saya satu saja, orang Islam khususnya pemimpin-pemimpin PAS yang bercakap soal Islam dalam bibirnya basah dengan baca Al-Quran lancar daripada kita patutnya hormati orang lain datang sini didik masyarakat dengan adab dan akhlak yang baik tambahan kita sedang dalam suasana menyambut hari keputraan junjungan besar Nabi Muhammad kata beliau sepatutnya mereka datang sini didik dan akhlak dengan akhlak Nabi Muhammad kata Mahfuz menjenamakan PAS sebagai parti mencarut Mahfuz berkata Pengundi pelanggai harus mengelak daripada menyokong calonnya. Kita boleh berbeza fahaman politik tetapi jangan sesekali menghina dan mencerca orang lain kata beliau lagi. Semasa ucapan Sanusi dalam ceramah PN minggu lepas, Menteri Besar itu telah mempersendakan Anwar berhubung ucapan Perdana Menteri itu di Perhimpunan Agung Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu serta menyampaikan khutbah sulat Jumat di New York. Dia mendakwa tempat Anwar berucap di PBB kosong kerana masyarakat antarabangsa tahu Anwar seorang pembohong manakala khutbah solat Jumaat Perdana Menteri adalah untuk menipu rakyat di New York kata beliau. Seorang lagi pencerama pada ceramah malam tadi Setiausaha Agung Barisan Nasional Zamri Abdul Kadir turut mengkritik Sanusi takkan ia sampai baca khutbah pun kita kata membohong. Saya dengar video itu, takkanlah kita hina orang sampai macam tu kata beliau. Orang tengah berkhutbah, khatib sedang menyampaikan khutbah, bolehkah kita kata dia berbohong? Katanya. Dia berkata ucapan penghinaan seperti itu adalah tanda jiwa kotor yang disifatkan dalam Islam sebagai gibah dan namimah dua penyakit besar yang ada dalam hati manusia. Dia sentiasa dalam jiwa dan jiwa itu akan keluarkan kata-kata yang sentiasa menghina, kata-kata yang kotor daripada jiwa yang kotor, kata beliau lagi. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda. Sila tekan butang subscribe Malaysia kita punya. Kita jaga sama-sama cintai Malaysia ku. Bye-bye. Selamat pagi. Salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel ini. Satu lagi pendedahan yang pastinya mengejutkan sama. Sanusi dan kita semua. Tiba-tiba SPRM menyebut tentang ada kaitan dengan Sanusi Maknur. Sebelum kita teruskan ulasan pagi ini, jangan lupa tinggalkan komen Anda, tekan butang subscribe. Saudara-saudara sekalian dipetik dari Malaysia kini, Azam Baki mengatakan bahawa SPRM sedang menunggu keputusan AGC ke Sanusi, pegawai KSM. SPRM telah menghantar kertas siasatan IP bagi dua kes iaitu melibatkan pegawai kanan Kementerian Sumber Manusia KSM dan Menteri Besar Kedah Muhammad Sanusi Maknur kepada Jabatan Peguam Negara AGC untuk tindakan lanjut. Ketua Pesuruh Jaya SPRM Azam Baki menjelaskan IP untuk lima pegawai kanan KSM yang didakwa terlibat dalam kes rasuah pengambilan pekerja asing dihantar kepada AGC dua bulan lalu kami masih menunggu keputusan AGC berkenaan kes itu, kata beliau ketika sidang media selepas satu acara SPRM di Maktab Penjara Malaysia di Kajang Selangor hari ini. Azam juga menjangkakan AGC iaitu Peguam Negara akan membuat keputusan berhubung sesatan terhadap sanusi berhubung dakwaan, rasuah dan salah guna kuasa dalam isu perlombongan unsur nadir bumi REE di Kedah dalam tempoh dua atau tiga minggu lagi. Pada Mei lalu, Malaysia kini melaporkan lima pegawai KSM dipecat manakala seorang lagi dipindah ke Jabatan Perkhidmatan Awam susulan skandal tersebut. Kesemua pegawai adalah lantikan Menteri Sumber Manusia V. Siva Kumar yang kemudiannya mengesahkan pemecatan itu dan berkata ia bagi memastikan kementerian dapat terus berfungsi dengan baik. Berkenaan kes RII pula, pada Jun lalu seorang pegawai kanan perbadanan menteri besar MBI Kedah dan seorang wanita yang merupakan pengarah syarikat ditahan SPRM bagi membantu siasatan kes rasuah lebih RM13 juta serta salah guna kuasa membabitkan isu berkenaan. Saudara-saudara sekalian, sejak Mei waktu itu ialah Panasnya pilihan raya di bu enam buah negeri, kita mengetahui tentang isu pendakwaan REE atau isu um, nadir bumi ini. Namun, akhirnya selepas kita lama menunggu, menunggu dan menunggu, akhirnya Azam Baki kata SPRM akan menunggu. Sedang tunggu keputusan daripada AGC untuk kes Sanusi dan pegawai KSM. SPRM mengatakan bahawa, SPRM telah menghantar kertas siasatan bagi dua kes iaitu melibatkan pegawai kanan Kementerian uh, Sumber Manusia dan Menteri Besar Kedah Muhammad Sanusi Mandur kepada Jabatan Peguam Negara AGC untuk tindakan lanjut. Persoalannya kini ialah adakah Sanusi akan didakwa atau tidak? Kita tunggu nanti. Malaysia kita punya, kita jaga sama-sama. Cintai Malaysia ku. Bye-bye.